Yung umat po ko sana. Mana dapat lagi? Dia seorang saya daripada PAS bangun ya, umat. Ya, panggilan ya, dia. Terima kasih Datuk Seri Datuk Pengerusi yang bagi peluang tu saya tu terlibat dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa tu di satu parlimen kosong 10,000 urusan parlimen. Dan kalau kita lihat di sini ialah peruntukan sebanyak 11 juta untuk membiayai kerja-kerja penyelenggaraan bangunan yang saya lihat bahawa mohon penjelasan berkaitan dengan pembinaan rubah suai bangunan di belakang sebab dia ada kaitan. Saya dipahamkan bahawa parlimen memohon sebanyak 22 juta untuk penyelenggaraan ini, tetapi diberikan untuk belanjawan tambahan ini sebanyak 11 juta, dan saya dipahamkan bahawa sekali lagi belanjawan tambahan pada tahun yang akan datang, kalau tak silap saya, maka akan diperuntukkan untuk tahun akan datang separuh lagi, itu sebanyak separuh daripada apa nama yang masih berbaki. Jadi ini akan membabitkan beberapa pengubahsuan, khususnya bumbung yang sedang melindungi kita ini, dan juga bangunan menara untuk memperbaiki apa seperti kulit nenas, seperti mana sisik-sisikan tu yang di luar tu itu mengalami kerosakan. Tetapi yang saya nak bangkitkan di sini ialah kenapa ada keperluan yang saya setuju bahawa perlu dibaiki, tapi isu dia Datuk Pengerusi, kita telah pun meluluskan kerajaan telah pun membuat melalui AP 55 untuk mengubah suai bangunan di belakang, dan juga sekaligus untuk membangunkan secara menyeluruh mengikut fasa. Fasa pertamanya ialah mengubah suai bangunan yang di belakang itu, kemudian akan disusuli fasa-fasa seterusnya, fasa pertama, fasa kedua, fasa ketiga, termasuk untuk membuat baik pulih yang menyeluruh terhadap bangunan yang sedang kita duduki ini pada tahun yang akan datang, itu fasa 1, fasa 2 dan seterusnya. Fasa ketiga ada kaitan dengan pembinaan beberapa bangunan baru di sini. Jadi bermakna bahawa tahun ini kita baiki 11 juta. Tahun depan 11 juta lagi baiki. Kemudian akan lulus pula satu peruntukan untuk fasa seterusnya, fasa kedua, fasa ketiga, untuk baiki keseluruhan bangunan ini. Jadi bagaimana peruntukan itu disediakan dalam keadaan kita sudah pun kerajaan melalui kabinet sudah pun bersetuju melalui menggunakan peruntukan AP 55 untuk memberikan projek baik pulih bangunan di belakang itu kepada TRC, kepada syarikat TRC, yang saya kira bahawa kerajaan perlu memberikan penjelasan. Kita dah nak baik pulih di sana, ubah suai di sana, kemudian akan disusuli dengan fasa pertama, fasa kedua dan fasa ketiga kepada keseluruhan. Dalam keadaan yang sama, kita nak peruntukkan lagi 22 juta, 11 juta tahun ini, dan kemudian pada tahun akan datang pada 11 juta lagi. Jadi bermakna bahawa kita macam ada pertindihan. Sebab itu saya daripada awal saya katakan bahawa sepatutnya tidak perlu kepada penggunaan AP 55 ini. AP 55, sebab kita bukan mengalami keadaan yang darurat, bangunan kita ini runtuh sehingga kita terpaksa memberikan secara running terus kepada syarikat TRC corporation ini. Dalam keadaan seperti saya bangkit di peringkat jawatan kuasa, saya tarik sebab pusna ni seolah-olah membuat satu isu soal pembaikan dewan kita ni. Cuba lihat dekat atas tu, lihat atas pokok senat tu kalau jatuh. Ya, tak darurat. Tak apa. Tak apa. Darurat. Duduk dia ni. Kita akan ada pilihan kecil lagi tahu lah tu. Mana dibawa ke kepala pusna. Ya, teruskan ya, Pak. Ditampal dia. Ditampal dia. Darurat. Tampal dia. Ini kadang-kadang pemimpin UMNO ni, UMNO BN ni, dia bukan berapa clear sangat. Orang bercakap secara yang lebih menyeluruh. Kita katakan bahawa kita tidak perlu menggunakan AP 55. Ini yang belakang ni. Bermakna bahawa selepas ini kita akan membayar. Kita pun tidak tahu bahawa selepas ini fasa pertama, fasa kedua, apakah TRC Corporation juga yang akan dapat, akan melalui runding terus. Ini yang saya bangkit. Lawan sikit, Ahmad. Ya. Sebab Pokok Sena dalam komiti dewan bersama saya, Pokok Sena tak hazir dalam meeting yang pertama. Kadang-kadang Pokok Sena ada urusan. Saya sebenarnya
TRC saya dipahamkan hanya projek di belakang saja. Ya. Yang ini melibatkan tender terbuka. Yang ya. Di tapi dalam kerajaan ini belum membuat pengisytiharan. Tapi dalam syurat dewan mengikut apa keterangan yang dibuat oleh pengarah JKR begitu keadaannya. Ya, kalau baik, ada perubahan saya tidak tahu. Ya. Yang dibentangkan ini yang bawa masuk mesyuarat ini tak masuk soal tak, dia tak masuk mesyuarat. Saya tak hadir kerana saya mewakili parlimen bersama dengan apa nama yang berhormat pengerusi ke apa nama. Tapi yang berhormat daripada Arau masuk mesyuarat tapi tak banyak mempersoalkan. Sebab itu saya mempersoalkan. No. Yang berhormat pilih makan sulit. Angin saya aku benda-benda yang boleh dibentangkan. Ya. Yang tak boleh cakap dengan saya tak akan bentangkan. Ini yang payah ni. That's what pokok senap patut hasil. Saya mempersoalkan. Dia utamakan makan angin daripada menghadiri mesyuarat. Tak, dia pergi menama pun atas urusan rasmi parlimen. Ini saya maknanya kena bertangan ni lama sama dengan saya juga tak hormat pengerusi. Hormatlah pengerusi. Kita bukan pergi makan-makan angin nak seronok macam impian UMNO. Ya ni seronok kami. Janganlah macam tu. Jadi saya mau janganlah libatkan UMNO bawah mat. Kita ya? Juga bukan soal libatkan PAS, libatkan bawah mat. Ya, sopanlah sikit. Duduk. Petang-petang ni memang begitu kena kalau tidak dia mengantuk kan. Jadi saya nak mempersoalkan yang mungkin tidak dibangkit oleh Arau. Kenapa soal larilah. Kenapa saya seperti saya bangkit di peringkat dasar bahawa harga untuk ubah suai bangunan belakang itu masih tidak ada satu ketetapan yang jelas. Masih tidak ada satu ketetapan yang jelas. Kerana dimaklumkan kepada saya, harga akhir adalah tertakluk kepada harga yang akan dimajukan oleh TRC. Dikatakan di bawah. Tak apalah. Kita nak cerita benda sebenar. Benda sebenar. Saya dengan Putatan Hazir. Kita petikan lebih daripada 3 jam menggunakan perkara itu sahaja. Di bawah AP55 dikatakan tiada harga yang telah yang ditetapkan walaupun senarai kuantitinya. Jadi bagi saya sebab itu saya daripada awal saya katakan bahawa tidak wajar untuk menggunakan peruntukan AP55 ini. Kerana daripada awal lagi seperti yang Berhormat setuju semalam pun bahawa kita katakan bahawa boleh dibuat secara open tender untuk memberikan peluang kepada mana-mana syarikat yang mendapat anugerah di bawah pertandingan yang dianjurkan oleh JKR sebagai kontraktor yang terbaik, arkitek yang terbaik. Jadi kita panggil mereka 10 kontraktor yang terbaik yang mendapat anugerah daripada JKR ini untuk buka tender. Siapa harga yang terbaik? Maknanya kita akan pasti dapat harga yang terbaik dan kemudian kita akan dapat kontraktor yang terbaik. Hari ini kita hanya beri kepada kontraktor yang kita rasa bahawa dia terbaik kerana dia mendapat anugerah, sedangkan sepatutnya ada kontraktor yang lain yang mendapat anugerah yang lebih baik seharusnya diberikan kontrak tersebut untuk membina, untuk memastikan bahawa kita mendapat harga yang lebih baik untuk kepentingan negara dan juga rakyat. Jadi ini persoalan yang saya kira bahawa perlu diperjelaskan sebab peruntukan ini akhirnya walaupun penyelenggaraan ini sebab saya katakan bahawa 11 juta tetapi dari segi ketentuan kontraktor dan sebagainya JKR yang akan menentukan kerana ini peruntukan belanja mengurus maknanya kita akan parlimen akan keluarkan satu warrant kepada JKR tapi yang tentukan kontraktor buat pemilihan dan sebagainya ialah akhirnya JKR. Jadi sebab itu bagi saya bahawa apapun saya nak cadangkan di sini yang berkaitan dengan Dewan Parlimen ini, bangunan ini dan kepentingan parlimen ini, saya minta supaya satu jawatan kuasa khas di peringkat parlimen ini ditubuhkan. Walaupun akhirnya kata putus itu JKR yang bahagian teknikal kepakaran ini yang akan menentukan, tetapi kita jawatan kuasa khas ini harus dirujuk untuk memastikan supaya kita meneliti supaya perbelanjaan yang akan kita buat nanti ialah perbelanjaan yang betul-betul dapat memenuhi keperluan kepada parlimen dan kita yang bertanggungjawab supaya memastikan bahawa perbelanjaan ini tidak berlaku satu-satu yang mencurigakan yang boleh mendatangkan kerugian kepada negara kita. Jadi sebab itu saya minta bahawa satu jawatan kuasa ini diwujudkan untuk memastikan penelitian terhadap program pembangunan yang besar yang akan membabitkan 3 fasa selepas ini. Kerana ini akan membabitkan seperti disebut oleh Arau tadi mengatakan bahawa selepas ini mungkin akan dibuat
Fasa pertama, kedua dan ketiga itu akan dibuat dalam bentuk open tender. Jadi biarlah jawatan kuasa ini hari ini bersama dengan JKR untuk meneliti pada macam cara pengenalan tender dan sebagainya, dan akan membuat pemilihan yang lebih tepat. Jadi sebab itu saya mohon penjelasan ini. Akhir sekali. Masa pun dah akhir habis. Ya. Akhir dah habis, sikit saja yang berkaitan dengan Jabatan Kemajuan Islam dan juga unit permodenan pentadbiran dan perancangan pengurusan. Saya minta supaya dikodkan Jabatan Pengajuan Islam ini kembali kepada ucapan saya di pangkat dasar yang tidak dijelaskan oleh Menteri Keuangan tadi berkaitan dengan soal kecurigaan jual beli bangunan tabung haji yang memakan belanja yang agak besar sampai setengah bilion di Platinum Park daripada TTDI. Dan saya dipahamkan bahawa tabung haji beli lebih mahal daripada yang dibeli oleh Felda di tempat yang sama. Sedangkan jarak waktu pembelian itu hanya dalam tempoh beberapa bulan saja. PAC jangan duduk sengkang mata saja. Ini kena ambil tahu ni. Ini masalah besar berkaitan dengan isu berkaitan dengan kepentingan umat Islam. Yang kedua, unit pemodenan tadbiran perancangan pengurusan Malaysia ni. Saya bagulah nak modernkan tadbiran dan sebagainya perancangan, tapi masalah dalaman perkhidmatan awam ni perlu dilihat. Bagaimana kita ada ketua setiap usaha negara yang begitu lemah, boleh buat pengumuman pemindahan ketua pengarah JKR tiba-tiba sekarang tidak berlaku, yang menyebabkan ada dua ketua pengarah. Seolahnya ada dua ketua pengarah di peringkat JKR, iaitu yang dulu dan juga yang baru, yang akhirnya berlaku ada macam klik camp dalam JKR. Dan saya dah minta penjelasan, saya mohon penjelasan daripada pihak kerajaan, kenapa ini boleh berlaku, kenapa ketua setiausaha boleh buat pengumuman tiba-tiba apa yang berlaku sebaliknya, bahawa ketua pengarah yang lalu itu masih kekal berada di pejabat dia di situ. Saya nak katakan, apakah kesalahan dia, apa jenayah rasuah yang dilakukan, sedangkan saya katakan bahawa dia antara orang yang baik yang telah melakukan satu perubahan yang besar untuk perkhidmatan awam khususnya dalam JKR. Terima kasih.